seperti biasa guys, aku dah sampai dekat spot. Jom kita cari PB guys. Dia tengah nak buka mulut, kita cari dia guys. Kita cari dia ya. Jom kita cari dia. Untuk permulaan ni guys, ni kita gunakan gewang Shimano Jigil 4 gram. Kita try tengok mana tahu ada letup. Kita cari letup dulu. Okey, mari kita punya hero. Bismillah. Cantik action dia. Baru sampai ni guys. Dekat 10 hari juga tunggu. Ingatkan dah kena game dengan seller lah. Alhamdulillah sampai juga. Cantik action dia. Kena guys. Alhamdulillah kena. Alhamdulillah. Good size. Good size juga. Alhamdulillah. Alhamdulillah guys. Kita dapat seekor guys. Alhamdulillah syukur. Comel. Jom release dia. Ikan kita. Bye-bye. Musuh. Bye-bye. Baik. Kena. Alhamdulillah kena guys. Alhamdulillah. Tu dia lompatan dia. Alhamdulillah guys. Lagi. Tapi comel guys. Si comel. Ada lagi guys. Alhamdulillah syukur. Lucu dah. Jom. Lepaskan dia. Cik, terlepas. Okey. Bye-bye. Alhamdulillah guys, seekor lagi guys. Kali ni special guys, dia cangkuk kat atas guys. Buat hal aku ingat ke sangkut. Rupanya dia guys. Kali ni besar sikit. Kali ni besar sikit. Macam guys. Dia cangkuk kat atas. Dekat atas cangkuk ah. Kak nak ikan tak? Ha? Tak mau. Lepaskan dia guys. Makin besar. Okay guys, ini ikan yang seterusnya. Aku ingatkan tangkut tadi. Alhamdulillah. Tak tahu ada record ke tak record ni. Okay. Bye-bye.
Alhamdulillah guys. Strike guys, tapi tak record. Alhamdulillah, syukur. Alhamdulillah guys. Peneman kita hari ni guys. Alhamdulillah, syukur. Tak besar mana, tapi dia menceriakan hari kita guys. Jom kita kupaskan dia. Okey. Kena guys. Melompat dia. Oh guys. Shock. Aduh, GoPro tak buka pula. Tak apa. Yang ni ada. Saiz tadi juga. Mantap. Jom. Terlis lagi. Assalamualaikum. Ada dapat? Tak ada lagi. Semalam apa ni? Buat keli pun dapat tak? Semalam kata pakai anak keli. Tak dapat? Tak ada, kita nak beli dah. Tak main. Aduh. Dah beli tapi anak dia tak nak main dah. Time tak beli, bukan main lagi anak dia. Biasa-biasa. Cuba awak try campak sofrok dekat ni. Dekat dalam semak. Ada nampak. Ada kamu bujang. Untuk masuk. Tak tahu dia dah keluar mana. Saya tak main ni. Budak PB. Ada kat dalam tu. Kena juga member guys. Alhamdulillah. Karin. Banyak juga. Hari betul. Banyak yang kau. Mengelakkan anda daripada kerja. Banyak weh. Banyak. Come on. Weh, dia ni memanggil. Ada kerja. Ah, bawa. Ni bawa. Maling weh. Tu teman. Kita cari awak. Ada mama ni. Afiq cepat Afiq. Ya. Apa? Salah, kena buka ni. Ush. Tu be, baju be. Wah, halah. Ada lah. Alah, batu. Dapat. Ni saya sekor nak ni. Padu. Gasak. Hari ni memang hari gasak. Lekat lagi. Ada lagi. Banyak Besar. Saya tak kumpau. Kita duduk kat camp. Saya tak kumpau. Saya. Makin besar. Saya tak kumpau. Mana? Depan tu, bagi dia.
Serius dah nampak? Ada lagi? Dia dah ngap lah depan balik. Alah, dah ngap. Dah ngap depan balik. Tapi tak dekat lagi lah. Dia ngap macam tu. Depan ni, depan ni. Besar ke? Besar. Si, sampai sini dia kejar eh. Oh ya, ada yang besar ni. Balik lah. Tu tu. Aduh. Dia ngap lah. Tapi tak, dia lepas balik laju. Nanti dia tak boleh sarik tu. Kadang dua kali, tiga kali tambah tu. Ada benjol lah? Ada. Oi. Dia boleh kena. Oh! Bukan. Bukan. Oh, ada rekod. Ambil sekor lagi. Ambil sekor lagi. Ah, Jijil. Jijil. Oi, situ ah. Jijil. Mak. Jijil. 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 Gara. Gara. Oh, terkejut ke? Ada. Gara. Ada. Si besar ni bang. Ada. Sikit lagi. Kuat. Nak naik untuk ni. Ya Allah. Rekod. Kuat. Ya Allah. Kuat. Boleh naik ke lah? Mata ni tak tukar ni. Macam si Yakap dia tarik tu. Naikkan terus, bukan leader, naikkan terus. Alhamdulillah. Ha, gini besar sikit. Ini besar sikit, Ben. Perlukan gambar lah, Ben. Ada lagi. Ui, dia kejar. Ah, pujuk dulu. Try pujuk benda ni, tanya. Macam tu, abang ipi kena. Yeah. Abang batal tu, besar ni. Tengok. Tom. Ui. Baru terasa. Ya Allah, ya. Ah, tu tekan lama. Okey, kita lepas lah sini. Lepas ya, kawan-kawan. Kawan-kawan. Lepas ya. Okay guys, kita lepaskan dia. Release. Okay lah guys, cukup lah untuk video kita hari ni. Alhamdulillah, hari ni gasak. Aku gasak, habis tu member pun gasak. Alhamdulillah. Okay, kita jumpa di next video, InsyaAllah. Jangan lupa guys, jangan mudah putus asa, okay. Kalau baling sekali tak mau kan, baling lagi sampai 100 kali mungkin mau lah tu. Okay, assalamualaikum, bye bye.